Dah. Okey, assalamualaikum semua. Kali ini Tun Reza nak buat bihun goreng pula. Okey, tengok. Kita bubuh udang, sotong. Okey, ini dah blended bawang putih dan sos bawang putih. Senang je buatnya. Cap dan air. Pecah telur. Bihun jadi kerang. Toge kucai. Minyak bijan sikit. Tak potong. Okey, siap. Senang je buatnya bihun goreng ni. Tapi kalau siapa nak order, boleh je. Dah siap. Dah. Okey, siap. Okey, kali ini turn on. Okey, Isha. Apa hai, cerita kita kali ini? Okey, saya actually okey. Just call me. Call saya Isha, just panggil saya Isha. Okey, saya actually buat sales lah. Saya reseller daripada Telekom. So sekarang saya tengah sedang mempromosikan produk Unify. Okay, so sekarang kita tengah promote yang betul-betul. Okay, so khabar baik lah. Hashtag khabar baik. And then, so apa dia kata? Zero pay nothing. Okay, so that means kat sini. Okay, so sesiapa yang berminat untuk sign up ni. Okay, so let's say you sign up lah untuk bulan ni. Okay, so that means 10, 11, 12 Unify takkan bill takkan di charge lah. So, that mean bulan 1 besok baru dia akan charge seperti biasa. Okay. So, memang kita orang ni tengah struggle gila untuk mendapatkan ni lah. Untuk tarik customer Unify lah. Okay, yang speed yang paling plan yang ada lah. Okay. So, plan yang paling lowest, the lowest plan lah yang kita ada kan. Okay, RM89 and then boleh dapat dalam 30 meg. And then dia punya kuota is unlimited. So, you nak download apa-apa video ke, nak main game PUBG ke, whatever lah. Okay, so ada lagi yang kalau tak puas hati, tak lagi yang 100 meg pun ada. Okay, so plan dia kat sini RM129. Okay, so yang ini lagi lajulah. Okay, dia punya plan. Okay, yang ini yang basa lah kat bawah ni, dia punya plan. Okay, kalau berminat, okay, just pergi cari reseller cepat-cepat. Macam reseller ni macam saya ni lah. Saya memang sedang mencari orang. So, sesiapa yang berminat, saya tinggalkan nombor telefon. Call saya atau WhatsApp 012-417-3814 as soon as possible. Okay? Alright. Yo, okay. Terima kasih.